Ok tengok ni Spark ni Tengok spark ni eh Tengok spark ni eh Haa nampak Baik Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Nazmi daripada MBS Alhamdulillah Terima kasih kepada follower lama Juga follower baru Yang baru subscribe saya channel Jadi yang tonton video ni InsyaAllah ada ilmu yang saya Kalau dalam saya punya store ni Memang saya akan share ilmu sahaja ha, Share ilmu hari ni Sebenarnya saya ada beli satu Uh, kipuan, eh jemuan nama dia orang oh, ni saya dah potong tadi dia datang uh, saya kena test nama dia voltage voltage detector voltage detector ni menggunakan bateri uh, saya akan share uh, sama ada dia ni membantu untuk kerja-kerja wiring untuk memudahkan kerja ataupun tidak insyaallah uh, video ni akan memberi manfaat kepada mereka yang ingin membeli voltage de detector ni uh, jadi kalau misalkan kata dia membantu untuk kerja-kerja anda semua dan memudahkan boleh guna, beli-beli tak ada masalah. Bagi saya nanti kita akan share sama. Tapi ada ilmu lain juga yang saya akan share. Antaranya aa, saya akan buat satu eksperimen di mana eksperimen ni melibatkan wire uh, neutral dan pump. Okey, contohlah ni kita akan uh, ni vacuum pump. Ni vacuum pump. Vacuum pump ni dia punya power dekat 3M. Nanti kita, kita akan tunjuk 3M. Selalunya DB cair ni disebabkan apa? Ah ha, disebabkan apa? 3M ni umpama macam aircon eh, ni aircon. Kita buat dia punya uh, tutorial ataupun kita buat dia punya contoh lita eh. Ni Swiss aircon dan kita tepi dekat aircon dan DB ni kerap cair dekat mana? Dekat busbar ni, dekat sini, uh, dekat terminal bawah ni kadang-kadang dia cair. Kebanyakannya dekat area sini lah yang cair. Sini pun senang cair. Sebab apa dia cair? Ha? nanti saya sharekan. Saya akan tunjukkan dia punya uh, sebab kenapa dia boleh cair eh kenapa boleh cair ramai yang tak tahu ni kenapa boleh cair kenapa dia cair kat sini eh kenapa asyik kat sini uh, area sini senang cair okey jom nanti kan okey guys uh, ini equipment yang saya baru beli uh, nama dia okey saya dah potong ni nama dia uh, voltage detector eh 12 volt hingga 1000 volt AC so 12 volt ni kita lebih kepada DC lah DC pergi ke AC. Jadi dia boleh boleh detect 12 volt dan ke atas. Uh, maknanya di sini dia boleh clamp uh, boleh detect lagi lah ok jom ni saya dah buka set dia memang macam ni datang dia dan uh, ada free bateri so bateri pun saya dah masukkan semua dalam ni jadi ni brand total lah saya beli saya beli brand total kita tengok sebabnya dekat sini dia ada tulis dia ada tulis ok ni, ni dia boleh uh, ada sound ada lampu eh lepas tu dia ada tulis yang yang saya berminat tu dia tulis sini lifeline, neutral line. Ni, ni apa benda yang lifeline neutral line. Ke neutral line ni pun dia boleh detect juga. Ah ha, tu yang saya nak tengok tu. Ah ha, betul tak lah neutral line ni? Kalau neutral line ada api dia boleh detect ke tidak boleh detect? Ah kita tengok dulu tak apa. Mungkin ini marketing dia orang, dia tulis macam tu. So saya akan auto ah ha, tu lifeline and neutral line. Kita nak check betul tak betul. Dia boleh detect atau boleh detect. So saya beli ni dekat Shopee harga dia dalam RM40 dah tak salah dia RM40. Uh, mungkin RM40, RM45 ringgit, ringgit lah. Jadi yang penting nak buat eksperimen ni. Pastikan bikin untuk glove. Eh, face shield. Sebab ni akan akan, akan berlaku spark nanti eh. So saya saya memang dah. Barang-barang saya memang dah ready lah. Kalau kat meja eksperimen ni saya akan buat. Aa, tutorial yang lengkap. Yang mana boleh membantu ataupun boleh menceritakan situasi yang sebenar apa yang berlaku dekat DB ni kalau cair uh, itu yang saya nak tunjukkan nanti sambil-sambil tu kita gunakan kita punya voltage detector ni berfungsi ataupun tidak eh baik nantikan okey sekarang ni sekarang ni situasi kita saya nak buat macam mana tau alah sorry ni ni serabut sikit tempat saya ni biasalah meja-meja untuk saya buat testi, testing testing ataupun buat uh, saya punya apa tu nama eksperimen saya akan buat kat sini semua sebelum saya buat dekat rumah customer. Jadi pengalaman tu saya dapat real lah. Eh. Saya buat sendiri tapi PPE, safety semua kita kena utamakan. Glove, eh, glove, kasut semua kena pakai ya. Eh. Jadi apa yang saya nak buat test hari ni, saya nak tengok, nak tunjuk dekat anda semua betapa bahayanya wayar hitam ni kalau ada api. Eh, bahaya eh. Jadi ni DB saya, simple DB. Jangan tanya spek dia ke apa, jangan tanya. Yeah, so saya nak tunjukkan dia punya sampel. Jadi kita akan on kan kita punya power supply untuk DB. Kita check. Yes, kita nak guna kita punya detector ni. So macam mana kita nak on kan dia? Ni eh, bateri dah masuk eh, bateri dah masuk. Bateri dah masuk, kita kena tekan. Yes, kena tekan lama-lama button merah tu. Kena tekan lama-lama, kita check api. Ah, nampak tu. So dia boleh detect daripada jarak dalam 2 inci sebelum dekat dengan power betul dia dah detect bunyi nampak tu ada bunyi aa, dia dah boleh detect kalau kita dekat lagi dekat lagi dekat dengan power tu lagi tinggi voltage dia so aa, Okay Tak apa aa, dia yang kelebihan dia yang saya tengok dekat sini dia ada lampu lah eh. kena lama yes ada lampu so kalau emergency seorang-seorang buat kerja ada lampu ni membantu sangat okay. Ha, nampak tu Dalam jarak Oh ni lagi lagi jauh ha, Tengok penggunaan ni tu, dia tulis apa Ah, ha, Kat situ dia tulis low eh Ah ha, nampak tu. Ni jarak dengan power supply tu Jarak dengan power supply tu dalam 2 inci ya. Eh. eh. 240. Tapi dia berdetect sampai 1000 eh. Kita mungkin untuk charge main yang kerja kat substation tu bagus. Sebab benda ni kalau misalnya kita kita masuk tempat uh, substation yang besar, besar kita letak dalam kocik dan kita on kan dia. Kadang-kadang uh, current ni kita tak nampak. Jadi benda ni boleh membantu untuk dia detect awal. Di mana kita dah masuk dekat kawasan yang ada current. Aa, sebabnya saya pernah dengar cerita. Cerita ni cerita betul. Ada seorang wireman tu ataupun chasman. Dia masuk dekat substation untuk buat maintenance. Lepas tu. Kebetulan dia bawa benda ni. Dia bawa detektor ni dalam kocik dia. Jadi bila dia bawa dalam kocik dia. Benda ni berbunyi. Oh. Belum sampai dekat substation tu. Dia dah bunyi. Daripada jauh. Sebab substation ada yang 11 kV kan. Jadi dia dia bawa belum sampai lagi dekat tempat tu, dia dah bunyi. Ah ha, dia dah bunyi alam je ni. Jadi dia macam was-was. So dia keluar balik. Lepas tu dia masuk balik. Dia kata dalam ni memang ada current leakage. Ada current yang uh, ada current dekat area situ area situlah. So dia ambil langkah berjaga dia tengok apa yang belum belum power supply belum off lagi. Rupanya memang ada power supply yang belum off. Tu kelebihan dia dia benda benda ni membantu. Mungkin kalau masa tu dia pegang juga Subsection yang dia nak buat kerja tu ataupun panel dia nak buat kerja tu, mungkin dia dah terkena 11kV tu. Jadi bagi saya benda ni membantu tapi kita nak buat eksperimen satu lagi. Kita nak buat eksperimen kenapa DB senang cair ataupun boleh cair. Okey, kita akan buat eksperimen terus. Okey, sekarang ni saya akan onkan kitanya power supply. So DB kita onkan RCCB dan ni So current dah ada Sekarang ni current dah ada. Kita check pakai detector kita. Ha, tengok so current dah ada. Sini tak ada current. Bila kita on kat sini. Sini baru ada current. Tapi kalau kita off kan dia. Ha, current tak ada ya. Jadi kita on kan dia. Ha, nampak oh. So ni fungsi dia. Kalau kita maknanya memudahkan kerja juga. Kalau misalnya kata orang tanya eh ada power kat sini. So kita tapping macam ni. Contoh macam ni kan. Kita tapping ya. Eh. Ha, so ni MCB di sini tau. Ni MCB dia saya turunkan. Tengok. Saya tak dapat detect. Tapi bila saya on kan MCB ni. Ha, so membantu lah. Bagi saya benda ni membantu. Okay. So eksperimen yang saya nak buat ni. Dalam video kali ni ialah. Kita nak tengok pump ni. Pump ni dia tarik 3M. Nanti kita claimkan dia tengok betul tak lah 3M. Dalam masa sama kita akan tengok spark yang berlaku dekat kita punya uh, panel busbar ni kenapa kerap berlaku cair eh cair dekat busbar ni ataupun terbakar uh, benda ni senang berlaku dan banyak berlaku saya banyak kali buat rumah customer kerap sekali saya jumpa benda ni cair terbakar cair terbakar je. Sekejap. okey Okey, jom kita onkan dulu power ni. Kita nak tengok betul tak? Okey, sekarang ni motor tu on nanti. Okey, motor ni on. Nak tengok M motor ni berapa banyak, berapa tinggi M dia. Kita pakai climb meter. Cara penggunaan climb meter pun saya dah tunjuk kat video. Ha, ni climb meter. So, kita climb. Tengok, untuk vacuum pump ni dia boleh buat uh, ataupun boleh hasilkan M dekat 3 3.1 bersamaan dengan kita punya aircon 1 horsepower eh. 1 horsepower pun lebih kurang macam ni, 3.2 3.4 ah uh, 1 horsepower. Okey. Jadi apa yang saya nak buat kat sini? Kita akan check current. Check current eh. Eh, way okay, hitam ni tak ada api sekarang ni. Tak ada current. Ah uh, lepas tu kita akan tengok kalau mesti okay kita matikan dulu eh. Kita okay, matikan dulu. Kita longgarkan sikit wire ni. Terus tempahkan test pen. Okey kita on. Okey kita tengok. Kalau misal kata wire ni longgar apa aku. Nampak tu ada spark. Sekarang ni Sekarang ni Wire air hitam ni Kita check pakai kita punya detektor. Haa ah, tuan-tuan Jangan -tuan, ingat wire hitam tak ada api eh Kalau dia tak masuk dekat bus bar dia tu Memang dia ada Ada voltage kat sini ah, nampak ni Betapa tinggi voltage dia ah, dengan keadaan on ni eh. Kalau kita offkan dia Memang dia tak ada api lah. Oh masih ada lagi Oh, bahaya, bahaya. Ada ha, kat ring leakage ni. Swiss ni leakage. Jadi, dia menghasilkan api. Jadi, kita check pakai test pan. Tengok test pan ni ada api tak? Haa, ah, nampak tu. Okay, punca utama, punca utama yang saya nak share kat sini, punca utama DB rumah korang ni ataupun rumah-rumah customer ni kebanyakan ni cair disebabkan bila kita tak buat maintenance dekat kita punya DB Macam mana buat maintenance? mana kita tak ketatkan semua skru-skru ha, yang ada ni Semua terminal skru ni kita kena ketatkan ha, Semua skru sekali Saya cakap semua eh Maksudnya semua daripada sini, atas, atas, bawah Semua kena ketatkan Ini yang kat DB Yang lain tu saya tak, tak nak sentuh lah So kat DB ni kena ketatkan semua sekali Sebab apa berlaku? Sebab apa berlaku macam tu? Bila longgar, dia cair Tengok Haa, nampak? Ini disebabkan oleh wire yang longgar. Bayangkan, kita tak buat maintenance selama 10 tahun. Memang patutlah DB anda anda yang kat rumah tu, yang tak buat maintenance selama 10 tahun, 5 tahun, memang akan boleh cair. Even ada yang baru setahun duduk pun dah boleh cair. Sebabnya, kadang-kadang orang yang fitting DB ni, mungkin ada termis satu terminal, dia tak ketatkan. Okay, kita matikan dulu. Dia terlupa nak ketatkan satu terminal tu Bila tak ketatkan Itulah punca dia Kebakaran Antara kebakaran yang boleh senang berlaku Dekat DB punca dia ialah sebab terminal longgar Itu salah satu sebab Yang lain tu mungkin disebabkan Penggunaan kabel yang salah ke MCB yang salah ke kan Tapi kebanyakan yang saya jumpa Ialah disebabkan oleh Terminal longgar Terminal kabel yang diikat ni Tak ketat ataupun longgar Tapi bila kita dah ketatkan Contoh hari ni saya ikat ketat. Untuk tahun depan, dia mesti longgar lagi. Itulah kuasa elektrik yang mana dia ada satu vibration kecil yang mana dia boleh melonggarkan skru ni semua. Ha, tak percaya, anda boleh lihat rumah anda sendiri. Tapi kalau anda tak yakin, baik anda panggil fireman. Dia kena menggunakan tools yang betul. Ha, dia macam ni lah, tools yang betul. Yang mana ha, dia punya screwdriver dia pun memang untuk elektrikal. Ada ha, penebat. So, dia kena ketatkan terminal ni semua menggunakan tools yang betul jangan dia datang dia ketatkan menggunakan test pen ni test pen ni dia ikat tu dia tak tak boleh ketat ha, kena guna mata dia yang betul untuk skru ni ada ha, mata dia sendiri kalau guna test pen memang tak ketat ha, tu kalau kata anda semua tengok wireman oh, datang rumah anda kalau dia ketatkan DB ni menggunakan test pen just test pen cakap dengan dia minta guna skru driver yang betul untuk ketatkan ketatkan semua ni terminal ni pakai skru driver yang betul contoh ni Ha, ni mata Philips eh. Mata mata bunga. Uh, Philips. Ha, ni. So, masukkan fitting untuk tol. Untuk. Ha, ketatkan untuk tol. Lepas tu, ambil mata yang pipih pula. Mata pipih. So, ambil betul-betul kat terminal ni. Kat skru ni, ketatkan lagi. Pusing lagi. So, ini yang paling penting untuk kita tahu. Kenapa punca kebakaran senang berlaku dekat DB. Uh, ha, yang lain-lain kat soket tu semua tu pun punca dia disebabkan terminal yang longgar. Contoh yang kat belakang ni eh. Ha, belakang soket ni. Ah ha, ni kalau longgar pun boleh ada spark juga. Pun senang terbakar juga. Ah ha, tu antara punca dia. Jadi nasihat saya setiap setahun sekali kurang-kurangnya kena buat maintenance dekat DB ni dekat DB rumah anda. Tapi kalau anda tak tahu jangan buat sendiri. Jangan pandai-pandai. Panggil wireman yang professional atau yang ada pengalaman untuk servis. Tetapkan DB rumah anda. Jadi, ingat tu. Apa yang berlaku dekat rumah anda ada atas kecuaian anda sendiri. Sebab apa? Tak buat maintenance selama setahun sekali. So, nasihat ni kalau misalnya kata berguna, tolong share kepada rakan-rakan yang lain. Okay. Baik. Begitulah video ringkas daripada saya, Nazmi MBS. Okay. Jangan lupa yang baru tengok ni, tolong like ataupun subscribe channel saya insyaallah saya akan beli beri lagi ilmu-ilmu yang bermanfaat yang mudah anda nak faham yang menggunakan bahasa-bahasa mudah tak akan menggunakan bahasa yang um, susah so senang orang-orang ramai yang nak faham kenapa benda ni terjadi kenapa terjadi dan bagaimana kita nak selesaikan masalah ni jadi itu saja daripada saya Nazmi NBS apa-apa eh. Roger